Jumper. What's that? Okay. 12 eh? 20 or 6 orang saja? 6 orang pun 1 minit. Thank you.
lari. Yeah.
Da. Aduh, lambatnya. Golem. Vaporeon. Jangan lah. Boleh. Okay. Quick terus. Oh, crash lagi bagus. Abi crash. Apa dah. Tapi masih boleh lawan lah. I pernah itu. Dia okay. Tak boleh tekan. Saya kasih dah 13-14 orang. Ah, tu je takut lah. Yalah. Semua jauh sikit. Nanti kan memang error. Lapan. Come on.
Last ball. Ah, ada dua.